Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam kasih, salam IPJKTHO. Kelas pertama 2025. Alhamdulillah, dengan izin Tuhan, saya dapat menyampaikan sebuah syarahan berkenaan punca-punca yang menjadi pendorong kepada masalah perkembangan murid berkeperluan pendidikan khas. Sebelum itu, izinkan saya merakamkan ribuan penghargaan kepada pensyarah bagi kursus PKUK 1084 Masalah berkeperluan pendidikan khas Masalah pembelajaran iaitu Encik Mio Azimin bin Ahmad Sepuan Beliau tidak jemu dalam membimbing saya sepanjang tempoh pelaksanaan tugasan ini Tidak lupa juga kepada ibu bapa, rakan-rakan seperjuangan dan semua yang terlibat dalam menjayakan tugasan ini mereka sentiasa menyokong saya dan menghulurkan pelbagai pandangan untuk mengembangkan lagi percambahan idea. Semoga Tuhan melimpahkan kamu semua dengan rahmatnya. Tanpa membuang masa, izinkan saya kembali kepada agenda utama kita iaitu menyampaikan sebuah syarahan yang bertemakan punca-punca yang menjadi pendorong kepada masalah perkembangan murid berkeperluan pendidikan khas. Sebelum saya jelaskan dengan lebih terperinci, biar saya terangkan dahulu apa itu pendidikan khas dan apa itu murid berkeperluan pendidikan khas. Pendidikan khas merujuk kepada suatu sistem pendidikan yang mempunyai kaedahnya tersendiri dengan rekaan khusus untuk memenuhi keperluan kanak-kanak yang mengalami kecacatan atau kurang upaya dari segi intelek, fizikal, emosi dan sosial yang tidak mengalami perkembangan normal seperti murid yang lain. Sebagai contoh, seseorang murid itu mengalami masalah ketidakupayaan pendengaran. Jadi, suatu kaedah pembelajaran yang khas seperti bahasa isyarat digunakan untuk memudahkan mereka berinteraksi dengan orang lain. Kemudian, apa pula murid berkeperluan pendidikan khas? Murid berkeperluan pendidikan khas atau MBPK didefinisikan sebagai murid yang mengalami kesukaran dalam perkembangan dari segi kognitif, akademik tingkah laku, bahasa, sosial dan juga emosi. Berbeza dengan pendidikan khas, MBPK ini tertumpu kepada individu yang berdepan dengan halangan dalam proses pembelajaran itu sendiri. Untuk makluman, MBPK boleh diklasifikasikan dengan murid yang mengalami ketidakupayaan deria, ketidakupayaan fizikal, mempunyai masalah pembelajaran, kerencatan akal gangguan tingkah laku, autism atau mana-mana kombinasi dari kesemua masalah yang dinyatakan. Statistik murid yang berkeperluan pendidikan khas di Malaysia didapati meningkat dari 88,419 orang pada tahun 2019 kepada 11,644 orang pada tahun 2023 dan mempunyai perbezaan jumlah yang agak merisaukan kerana mencecah sehingga 27,625 orang sepanjang lima tahun tersebut. Peningkatan jumlah ini semestinya membimbangkan pelbagai pihak khususnya dari aspek pendidikan kerana kurangnya tenaga profesional yang mahir dalam mengendalikan pelajar-pelajar tersebut. Hal ini semestinya berlaku disebabkan beberapa faktor yang tanpa kita sedari menjadi penyumbang kepada peningkatan jumlah murid berkeperluan khas tersebut. Penonton yang dihormati sekalian, faktor pertama yang sering menjadi penyumbang dalam perkembangan murid berkeperluan pendidikan khas ialah faktor genetik. Genetik merujuk kepada sifat keturunan yang diwarisi daripada ibu bapa atau berlaku akibat mutasi kromosom Sebagai pengetahuan, mutasi kromosom ialah suatu perubahan yang berlaku pada bentuk atau susunan bahagian kromosom. Misalnya, penyakit sindrom Down iaitu keadaan di mana seseorang individu mempunyai lebihan kromosom 21. Menurut laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia iaitu WHO, kira-kira 1 -kira daripada 1000 kelahiran di dunia dilahirkan dengan sindrom Down. Murid yang menghidap sindrom Down ini biasanya menunjukkan kelewatan perkembangan kognitif, mempunyai memori jangka yang pendek, kesukaran dalam menumpukan perhatian, menghadapi kesukaran dalam bahasa serta masalah koordinasi motor halus. Selain itu, masalah autism juga dikaitkan dengan faktor genetik Berdasarkan penelitian saya, risiko autism dalam kalangan kanak-kanak boleh dipengaruhi oleh faktor keturunan sehingga 50% hingga 80%. Murid dengan autism biasanya mempunyai kesukaran dalam interaksi sosial, komunikasi serta kecenderungan untuk mengulangi tingkah laku tertentu Bukan itu sahaja. Disleksia turut mempunyai komponen genetik. Murid disleksia menghadapi masalah untuk mengenal huruf, mengeja dan membaca dengan lancar. Hal-hal tersebut akan menjejaskan pencapaian akademik mereka. Hal ini kerana terdapat variasi gen tertentu yang mempengaruhi perkembangan otak. Proses otak yang sepatutnya pantas untuk mengenal huruf dan bunyi berubah serta merta menjadi lambat dan tidak seimbang. Selain daripada faktor genetik, faktor kemalangan juga merupakan penyumbang besar kepada perkembangan murid berkeperluan khas. Kemalangan boleh berlaku pada pelbagai peringkat, sama ada semasa dalam kandungan, ketika proses kelahiran ataupun selepas kelahiran. Contohnya, sekiranya seorang ibu mengalami kemalangan semasa hamil, bayi berisiko mendapat kecederaan otak akibat hentakan atau kekurangan oksigen. Hal ini boleh menyebabkan bayi lahir dengan cerebral palsy, iaitu gangguan pada pergerakan otot dan koordinasi. Di Malaysia, terdapat juga laporan peningkatan kes murid yang mengalami kecacatan fizikal dan masalah pembelajaran akibat kemalangan jalan raya. Kanak-kanak yang terlibat dalam kemalangan teruk berisiko mengalami kecederaan otak traumatik atau traumatic brain injury TBI kerana boleh mengakibatkan gangguan dalam fungsi kognitif masalah emosi dan perubahan tingkah laku dalam kalangan murid. Selain itu, komplikasi ketika kelahiran seperti bayi songsang atau kelahiran pramatang juga dikategorikan sebagai kemalangan terinatan. Bayi yang lahir pramatang sering berisiko mengalami masalah pengikatan kelewatan perkembangan bahasa dan masalah pembelajaran oleh itu jelas bahawa faktor perananan sama ada dalaman atau luaran boleh memberikan kesan yang mendalam terhadap perkembangan murid untuk penilaian. Faktor seterusnya ini sering diabaikan tetapi memainkan peranan yang besar iaitu faktor trauma. Trauma boleh wujud dalam pelbagai bentuk termasuklah trauma fizikal trauma emosi, trauma sosial dan trauma seksual. Kita mulakan dengan trauma fizikal. Trauma fizikal seperti penderaan atau kesederaan berulang boleh menjejaskan perkembangan otak kanak-kanak. Hal ini dikatakan demikian kerana trauma tersebut boleh menjejaskan fungsi kognitif, memori serta keupayaan murid untuk berfikir. Selain itu, penderaan fizikal seperti dipukul, ditampar atau didera secara kasar boleh menimbulkan rasa takut yang berpanjangan. Murid yang pernah mengalami penderaan fizikal sering menunjukkan tingkah laku yang agresif atau sebaliknya menjadi terlalu agresif. Bukan itu sahaja, penyakit serius seperti kanser atau epilepsi juga boleh dianggap sebagai trauma fizikal. Murid yang kerap keluar masuk hospital cenderung mengalami gangguan dalam pembelajaran kerana mereka kurang hadir ke sekolah serta hilang keyakinan akibat pandangan masyarakat. Lanjutan daripada itu, trauma sosial pula boleh berpunca daripada persekitaran sosial yang tidak menyokong. Misalnya, konflik keluarga seperti kegaduhan ibu bapa, perceraian atau kemiskinan memberikan kesan sampingan tekanan psikologi kepada anak-anak walaupun bukan mereka yang bertanggungjawab atas hal tersebut. Selain itu, murid berkeperluan pendidikan khas juga berdepan dengan persepsi masyarakat yang berbeza-beza. Mereka sering dipandang rendah, dianggap lemah dan diejek kerana kekurangan yang mereka hadapi. Situasi ini membawa kepada penolakan sosial di mana murid tidak diterima dalam kumpulan rakan sebaya. Terdapat juga amalan diskriminasi yang dibangunkan sendiri oleh masyarakat sehingga budaya tersebut menjadi kekal sehingga kini. Idea terakhir yang boleh saya cetuskan dalam punca yang disebabkan oleh trauma ini termasuklah trauma seksual iaitu satu bentuk trauma yang kekal dan meninggalkan kesan jangka panjang ianya boleh berlaku melalui penderaan seksual fizikal seperti sentuhan tidak wajar atau rumput maupun dalam bentuk gangguan seksual lisan atau visual seperti kata-kata yang berbau lucah dan pendedahan kepada bahan pornografi. Satu lagi isu kritikal namun tidak semua tahu ialah sexual grooming di mana kanak-kanak dipengaruhi secara halus untuk mempercayai pelaku sebelum dieksploitasi. Menurut UNICEF, penderaan seksual terhadap kanak-kanak bukan sahaja menjejaskan kesihatan mental tetapi juga meningkatkan risiko kemurungan, keresahan serta kecenderungan untuk melakukan tingkah laku berisiko pada masa hadapan. Murid yang mengalami trauma seksual biasanya menghadapi kesukaran untuk menumpukan perhatian, cepat beremosi dan sering menunjukkan tanda-tanda penolakan terhadap pembelajaran. Sehubungan dengan itu, faktor pemakanan juga memainkan peranan dalam perkembangan murid berkeperluan pendidikan khas ini. Hal ini kerana pemakanan yang seimbang merupakan asas utama dalam membentuk kesihatan mental dan fizikal kanak-kanak. Namun begitu, kebanyakan ibu bapa tidak cakna dengan kepentingan nutrisi semasa hamil dan pada usia awal kanak-kanak. Kajian dalam bidang pemakanan menunjukkan bahawa kekurangan zat semasa tempoh kehamilan boleh menyebabkan bayi yang lahir kurang berat badan dan terbantut. Sistem imun bayi lemah kerana kandungan antibodi dalam badan tidak optimum dan berkemungkinan kandungan tidak selamat seperti berlaku keguguran atau kematian bayi. Selain itu, kekurangan mikronutrien semasa hamil seperti asid folik, zat besi, iodium dan hae ekonina. mikronutrien tersebut penting untuk membantu dalam pembentukan sel darah merah, mengelakkan anemia, menyokong perkembangan otak dan sistem saraf, meningkatkan fungsi kognitif dan mengurangkan risiko kecacatan tiub saraf. Kekurangan zat besi boleh menyebabkan anemia sekaligus menjejaskan daya fokus dan prestasi murid di sekolah. Di samping itu, gaya pemakanan moden yang cenderung kepada makanan segera, makanan ringan tinggi MSG serta minuman bergula turut menyumbang kepada obesiti dan masalah metabolisme. Keadaan ini semestinya mengganggu sistem saraf dan perkembangan otak menjadikan murid lebih sukar untuk menumpukan perhatian dalam pembelajaran. Percambahan idea yang seterusnya ialah faktor jangkitan pranatal dan perinatal. Jangkitan pranatal merupakan jangkitan yang berlaku semasa bayi masih dalam kandungan. Proses ini berlaku melalui pelasenta daripada ibu janin kepada janin jangkitan ini sering menjadi antara punca utama kepada kecacatan perkembangan sehingga menjadi buta, pekak dan sehingga mempunyai masalah kecacatan jantung. Sebagai contoh, ibu yang dijangkiti rubella ketika trimester pertama berisiko melahirkan bayi dengan kecacatan penglihatan, pendengaran dan kecacatan jantung kongenital jangkitan ini berlaku disebabkan oleh lima jenis penyakit iaitu toxoplasmosis, rubella, cytomegalovirus, herpes simplex virus dan lain-lain seperti sifilis, pertcella, hiv dan hepatitis b. Sementara itu, jangkitan atau komplikasi perinatal yang berlaku semasa proses kelahiran atau selepas kelahiran bayi seperti kekurangan oksigen boleh menyebabkan kerosakan otak yang kekal. Kelahiran pramatang juga berisiko tinggi kerana organ bayi belum matang sepenuhnya, menjadikannya lebih mudah untuk terdedah kepada masalah seperti cerebral palsy, epilepsi dan kelewatan pertuturan. Fakta perubatan menunjukkan bahawa kanak-kanak yang lahir pramatang mempunyai risiko hampir dua kali ganda untuk mengalami masalah pembelajaran berbanding bayi yang cukup bulat. Akhir sekali, faktor persekitaran. Persekitaran yang sihat memainkan peranan penting dalam perkembangan anak-anak mereka yang membesar di kawasan tercemar dengan asap rokok, bahan toksik seperti merkuri dan plumbum, atau di kawasan industri yang sarat dengan bahan kimia lebih berisiko menghadapi kerosakan sistem saraf. Kajian juga mendapati pendedahan berterusan kepada asap rokok meningkatkan risiko masalah pernafasan kronik serta mengurangkan bekalan oksigen ke otak. Selain pencemaran, kekurangan rangsangan dalam persekitaran rumah juga memberi kesan yang besar. Kanak-kanak yang tidak didedahkan kepada aktiviti bermain, bercakap, membaca atau berinteraksi dengan orang dewasa lebih lambat dalam perkembangan bahasa dan sosial Rata-rata perkara ini berlaku apabila ibu bapa yang yang terlalu sibuk bekerja mencari nafkah untuk menanggung keluarganya. Tambahan pula, suasana rumah yang tegang dengan konflik keluarga boleh menimbulkan tekanan emosi yang mendalam pada anak hingga mencacatkan keyakinan diri dan perkembangan efektif mereka. Walaupun begitu, setiap cabaran semestinya mempunyai cara-cara untuk mengatasi. Oleh itu, beberapa cadangan akan saya kemukakan dalam syarahan ini untuk mengurangkan jumlah murid berkeperluan pendidikan khas. Bukan sahaja di negara kita, malah di seluruh Nusantara dunia. Antaranya, pemeriksaan kesihatan secara berkala oleh ibu hamil. Ibu hamil hendaklah menjalani saringan kesihatan dan menerima rawatan yang sewajarnya supaya bayi dapat dipantau oleh doktor pakar dan dapat dilahirkan dalam keadaan yang sihat. Sesungguhnya, proses kelahiran yang selamat dan terkawal dapat mengelakkan risiko penyakit yang boleh menjejaskan perkembangan anak. Begitu juga dengan bantuan dan sokongan daripada ahli keluarga dan rakan-rakan yang terdekat. Perkara ini semestinya membantu mereka untuk meningkatkan keyakinan diri sekaligus meningkatkan motivasi mereka untuk belajar. Kajian mendapati kasih sayang dan perhatian yang mencukupi dapat membantu perkembangan emosi dan sosial murid berkeperluan pendidikan khas ini. Sekolah juga memainkan peranan penting dalam membimbing dan mendidik mereka dengan menggunakan teknik pengajaran yang menarik dan berbeza-beza mengikut keperluan murid. Sebagai kesimpulan, Dapatlah kita fahami bahawa terdapat pelbagai faktor yang, mem yang mempengaruhi perkembangan murid berkeperluan pendidikan khas ini. Antaranya ialah faktor genetik yang diwarisi sejak lahir, faktor kemalangan yang berlaku sebelum atau selepas kelahiran dan faktor trauma yang berkaitan dengan pengalaman hidup murid tersebut. Tidak lupa juga kepada faktor peringkajitan perinatal dan peranatan, faktor persekitaran dan faktor pemakanan. Kesemua faktor ini saling berkait dan memerlukan perhatian daripada semua pihak, termasuklah ibu bapa, guru, pihak sekolah dan juga masyarakat. Jika kita hanya menuding jari tanpa memberikan sokongan, murid berkeperluan khas ini akan terus ketinggalan. Namun, dengan adanya pemahaman yang mendalam, intervensi awal dan sokongan yang berterusan, mereka juga berpeluang untuk berjaya dalam hidup. Nampaknya, kita sudah sampai ke penghujung rakaman. Saya berharap syarahan ini dapat memperluaskan lagi persepsi masyarakat agar lebih prihatin terhadap murid berkeperluan pendidikan khas serta berusaha untuk mewujudkan sistem pendidikan yang lebih inklusif dan adil. Sebelum saya akhiri syarahan ini, izinkan saya memaparkan sebuah video berkenaan murid berkeperluan pendidikan khas. I'm and They kept coming, through. kept telling their story. Hoping lawmakers would listen. Ironic, since as a baby, Ava's mom thought her daughter was deaf. She would cry at odd times and didn't seem to respond to sounds. But she's not deaf. No, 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 she could hear. <laughs> I can hear. It wasn't a hearing impairment, it was autism. She was nonverbal. She had no skills whatsoever when she was two and a half, three years old. So no feeding skills, play skills. The shocking part was that none of the services that were prescribed by the physician were covered in the state of Georgia by insurance or by Medicaid. Determined to help, they maxed out their credit cards. Their families chipped in too, hoping ABA, Applied Behavioral Analysis, would make a difference. After a few weeks, the progress was obvious. What was their first word? Cheeto. Cheeto. I think it was <laughs> Cheeto. <laughs> We're basically figuring out the function. Why is this person doing the behavior that they're doing? That's ABA trained therapist Lindsey Jones. She says it is an important tool to help children and their parents find healthy ways to communicate yeah. before frustration turns to aggression. Stop. Sometimes the youth either get too big, and they their aggression becomes dangerous. I think that's the times that we see the parents where they feel overwhelmed and they just can't handle it. And we know when that happens, children are more likely to be abandoned. Thank you for listening today. That's why Anna and Ava wanted a law to require commercial insurance and Medicaid cover ABA and other therapies for children with autism. It took seven years. The law was signed. Uh, there. governor deal right there we're going to do something about that today not only did Georgia mandate insurance providers cover therapies for children with autism it set a high Medicaid reimbursement rate compared to other states so that has brought a lot of providers here to Georgia clap, clap. it is proof that if you properly fund a program providers willing to deliver it will come okay. how right many Right. child welfare advocates say it is time to take the same approach to other parts of our behavioral health care system and we can't wait seven years to do it if we don't address the parity issue then we're going to continue to struggle. gwen skinner is the vice president of operations for devereaux a psychiatric residential treatment facility in metro atlanta. Devereaux serves children with significant emotional disturbance. It is one of the few facilities that will work with children struggling with aggressive tendencies, another gap in our behavioral health care system. It's a specialized service, and so you have to accept that it's going to cost more. It may cost more, but she says Georgia doesn't pay more. Forcing her facility and others to take patients from states that do reimburse at higher rates. For example, Georgia pays about $2,800 for a child to receive a week of treatment at Devereaux. Florida will pay forty-two hundred. The providers are beginning to take more and more out-of-state youth. In order to remain financially viable. And so that means Georgia youth, when they have those needs, there's nowhere to go. She says that gap leads to problems with access and workforce. According to Voices for Georgia's Children, there's a shortage of mental health professionals in almost every county. Nearly half don't even have a single full time psychiatrist or psychologist. That's why Skinner jumped at the opportunity to serve on the state's Behavioral Health Reform and Innovation Commission. My first thought was, I want to be a part of that. But then my second thought was, I hope it's not going to be just another commission that makes recommendations and doesn't result in sustainable change. She hasn't seen that change yet, but believes the next legislative session will be different. I think it was right here. Anna and Ava warned not everyone will want to spend the money. I'll never forget one of the legislators looked at me and he said, It's not personal. And I thought, It's very personal. It's very, very personal. According to Georgia's Insurance Commission, Ava's law has increased monthly insurance premiums by 97 cents. I am Ava Camille Bullard and I'm eight years old. But Ava says, Look at what that dollar has done for her. I wouldn't be where I am today at all. From a toddler that couldn't talk to a senior at Tombstone High School, a cheerleader at the top of her class as a dual enrollment student at Georgia Southern. We just didn't give up. You just kept coming back. Kept coming back. I think they were shocked every time. I a think, lot. So what are we going to do next? As Georgia looks at how to help those children with severe emotional disturbances, the Bullard's Hope, their story. offers some hope that change can happen if you're willing to fight. Sekian setakat ini sahaja syarahan saya. Terima kasih. Wabillahi taufiq Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.